Assalamualaikum. Welcome back to Sarah Media Channel. Okay, hari ni saya nak share phone holder yang saya baru beli secara online. Saya tak sure lah sebab saya yang order sama ada Lazada or Shopee. Okay, apa yang bestnya phone holder ni, dia boleh jadi tripod. Selfie stick tripod. Jom kita tengok macam mana cara pasangnya. And apa lagi function yang best. Cuba bantu sebelah depan sana. Okay, cuba bantu depan sana. Abang duduk sana, kena abang tangkap gambar. Okay. Wah, style. Thank you.
kat function dia kan? Kalau nak tahu, harga dia murah sangat. RM17, 10 sen je. Ha, ni pun dah termasuk shipping tau. Wah, lepas ni gambar selfie lagi bertambah cantik lah kan? Okay, sampai di sini saja untuk video kali ni. Kita jumpa di next video, okay? Semoga terhibur. Bye. Assalamualaikum.